Six. Yeah, 96. 6. Oh, God. 91. Okay. Can you make this? 1. 7. Shotgun. 8. Okay, cool. 9. That's it. Can you reach 13? 1. 91. 1. 3. Can you reach 3? 1. 7. 1. 91. 1. 8. Can you reach 8? 1. 8.
Steve Barnsley, 12. Steve Barnsley, 12. Steve Barnsley, 1. Kennedy, 1. Chuck Haskell. 2. Steve Barnsley, 2. Haskell. Gasol. 7. Gary. 12. Kennedy, 12. Here.